Baik, kita mulakan surah Asy-Syura. Surah Asy-Syura dengan makna mesyuarat. Syura mesyuarat. Ya. Dulu orang-orang sebut dalam ceramah-ceramah, dia kata ya, tak jadi syura, mana tak jadi syura, jadi syuru katanya. Jadi bila tak jadi mesyuarat terus makan. Syuru makan tak? Bahasa dia. Itu perkataan surah tu, ya, mana mesyuarat. Baik, surah-surah ini adalah surah yang ke-42 dan ayatnya ada 53 ayat sahaja. Dan surah-surah ini dimulakan dengan Bismillah dan surah turunnya sesudah surah Fussilat. Ya. Ikut tertib dia memang betul lah, sebelum tu Fussilat. Jadi dia turun sesudah surah Fussilat. Baik, kita teruskan. Bismillah, dengan nama Allah, Ar-Rahman yang Maha Pemurah, Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Hamim, Allah lebih mengetahui maksudnya. Ain, Sin, Qaf, Allah lebih mengetahui maksudnya. Kazalika, seperti itulah. Yuhi, ia mewahyukan. Ilaika, kepada engkau. Wa ila, dan kepada. Allazina, orang-orang yang. Min qablika, daripada sebelum engkau. Allahu, Allah. Al-Aziz, Maha Gagah. Al-Hakim, lagi Maha Bijaksana. Ayat 4, lahu, kepunyaannya. Ma, apa yang. Fis samawati, di langit-langit. Wama, dan apa yang. Fil ardi, di bumi. Wahwa, dan dia. Al-Aliyu, Maha Tinggi. Al-Azim, lagi Maha Besar. Simak semula. Surah Syura. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim, Ain, Sin, Qaf. Ini adalah huruf permulaan ayat. Hamim dikira ayat 1, Ain, Sin, Qaf dikira ayat 2. Ya, kita serahkan pada Allah. Allah yang lebih mengetahui maksudnya. Dalam membaca surah-surah ini juga, ya, selepas bismillah, ya, kita tak boleh terus kazalika.
Ya, kita kena baca Hamim, Ain, Sin, Qaf, semua kena baca. Sebab ia adalah di antara ayat-ayat Allah Ta'ala. Jadi kita kena baca dia. Dalam segi makna, serahkan pada Allah. Allah yang lebih mengetahui maksudnya. Kazalika, seperti itulah. Yuhi ilaika, ia mewahyukan kepada engkau. Wa ilal ladzina min qablika, dan kepada orang-orang yang daripada sebelum engkau. Allahu Al-Aziz Al-Hakim. Allah Maha Gagah lagi Maha Bijaksana. Kalau disusunkan ayat ini, berbunyi begini. Seperti itulah Allah yang Maha Gagah, yang Maha Bijaksana mewahyukan kepada engkau ya Muhammad dan kepada orang-orang yang daripada sebelum engkau, yaitu rasul-rasul sebelum daripada engkau ya Muhammad. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Kepunyaannya, kepunyaan Allah, apa yang di langit-langit dan apa yang di bumi. Termasuklah diri kita pun bukan kepunyaan kita. Kalau diri kita ni kepunyaan kita, ya, nescaya kita boleh melanjutkan umur kita 1000 tahun. Ya, agak-agak nak mati, panjangkan lagi. Agak-agak nak mati, sambung lagi. Ya. Kalau hak kita, ya, macam ibarat jam lah. Jam mati, letak bateri, sambung lagi. Hidup lagi. Besok bateri habis, ganti bateri baru lagi. Okay. Kalau boleh macam tu, ya, senanglah cerita. Ya. Tapi kita sendiri pun bukan diri kita pun bukan kepunyaan kita. Sampai masanya Allah, ya, tarik, maka kembalilah kita kepadanya. Itulah, ya, hakikat. Wahuwal aliyul azim, dan dia maha tinggi, yaitu Allah maha tinggi daripada makhluknya. Dan al-azim lagi maha besar. Itulah sifat Allah Ta'ala. Mari kita teruskan lagi. Takadu, ia hampir-hampir. Ia hampir-hampir. As-samawat, langit-langit. Yatafattorna, mereka terbelah. Min fauqihinna, daripada atas mereka. Wal malaikatu, dan malaikat-malaikat. Yusabbihuna, mereka bertasbih. Bihamdi, dengan memuji. Rabbihim, Tuhan mereka. Wa yastaghfiruna, dan mereka mintakan ampun. Dan mereka mintakan ampun. Liman, bagi orang yang. Fil ardi, di bumi. Ala, ketahuilah. Innallaha, sesungguhnya Allah. Wa, dia. Al-Ghafur, maha pengampun. Ar-Rahim, lagi maha penyayang. Biasa mas mula. Takadus samawatu,
ia hampir-hampir langit-langit yatafattarna, mereka terbelah, min fauqihinna, daripada atas mereka. Begitulah ya kebesaran Allah Ta'ala. Sehingga langit dikatakan di sini hampir-hampir terbelah. Ya, tiap satu yang di atas. Ya, kerana apa? Ya, ia mengiringi kebesaran Allah Ta'ala. Itulah yang disebut dalam ayat ini. Begitu juga wal malaikah, dan malaikat-malaikat yusabbihuna, mereka bertasbih bihamdi rabbihim, dengan memuji Tuhan mereka. Maknanya ya malaikat yang dikatakan makhluk yang paling taat. Ya'maluna ma tu'marun, mereka lakukan atau perbuat apa yang diperintahkan. Ya, dia juga mensucikan Allah. Tasbih itu mana mensucikan. Mensucikan Allah dengan erti kata dia mengesakan Allah. Dan dia memuji Allah di atas ya kurniaannya yang begitu luas. Dan sifat malaikat lagi diterangkan wa yastaghfiruna liman fil ardi, dan mereka mintakan ampun bagi orang yang di bumi. Ya, jadi ya, sifat malaikat ini juga memohonkan ampun kepada orang-orang yang beriman di bumi. Artinya, ya, orang-orang beriman dapat tempias permohonan ampun daripada ya, malaikat. Ya, malaikat mohonkan ampun kepada Allah untuk orang yang di bumi. Siapa mereka? Ialah orang mukmin yang di bumi. Ala innallaha wal ghafurur rahim. Ketahuilah sesungguhnya Allah, dia maha pengampun lagi maha penyayang. Bayangkan kalau orang beriman ya, bukan sahaja tempias dapat doa daripada para malaikat, tetapi juga dapat tempias daripada kalangan orang-orang mukmin yang lain. Sebab itu tak rugi ia menjadi orang yang beriman. Sebab ya, kita tak sedari malaikat mintakan ampun untuk kita. Orang-orang mukmin yang lain juga di seluruh dunia saling memohonkan ampun untuk orang mukmin, lelaki, perempuan yang hidup ataupun yang sudah meninggal. Sentiasa berdoa memohonkan ampun untuk itu. Jadi sekurang-kurangnya ya kita dapat tempias daripada doa-doa mereka. Baik, sama lagi ayat selanjutnya, ayat 6 ya. Walladzina, dan orang-orang yang ittakhazu, telah mengambil mereka min dunihi, daripada selainnya, aulia, sebagai pelindung-pelindung. Allahu Allah, hafizun, yang menjaga, alaihim, atas mereka. Wa ma anta, dan tiada engkau, alaihim, atas mereka, biwakil, yang jadi pengurus. Baik.
Wallazina takhazu min duni awliya. Dan orang-orang yang telah mengambil mereka daripada selainnya, selain Allah, sebagai pelindung-pelindung. Ya, dia bukan menjadikan Allah itu pelindung, tetapi dia menjadikan selain Allah Ta'ala itu sebagai pelindung. Ya, berhala-berhala, kayu, batu, ya, busut, tangkal dan sebagainya dijadikan sebagai pelindung-pelindung. Sedangkan Allahu hafizun alaihim, Allah yang menjaga atas mereka. Ya, Allah yang menjaga, yang memberikan rezeki kepada mereka. Tapi mereka menjadikan selain Allah Ta'ala sebagai pelindung. Wa ma anta alaihim biwakil. Dan tiada engkau ni Muhammad, ya, atas mereka yang jadi pengurus. Maknanya Nabi SAW bukan jadi pengurus mereka untuk, ya, meletakkan dosa pahala. Itu bukan tugas Rasul. Tugas Rasul hanya menyampaikan, bukan nak menguruskan dosa pahala mereka. Yang beriman berbahagia, yang kufur, ya, maka celakalah akan menimpa mereka. Baik, sama lagi ayat 7. Wa kadzalika, dan seperti itulah. Auhayna, telah kami wahyukan. Ilaika, kepada engkau. Quran, Arabian, berbahasa Arab. Litunzira, supaya engkau beri ancam. Supaya engkau beri ancam. Ummal Qura, ibu negeri. Dalam braket Mekah. Waman, dan orang yang haulaha, di sekelilingnya. Watunzira, dan engkau beri ancam. Yaumal jam'i. Yaumal jam'i, hari berkumpul. Dalam braket kiamat. La roiba fihi, la roiba, tiada keraguan. Fihi, padanya. Fariqun, segolongan. Fil jannah, dalam syurga. Wa fariqun, dan segolongan. Fis sa'ir, dalam neraka sa'ir. Dalam neraka sa'ir. Dalam braket letak api yang bernyala-nyala. Api yang bernyala-nyala. Baik, sama semula, ya. Wa kadzalika auhayna ilaika. Dan seperti itulah
telah kami wahyukan kepada engkau Qur'anan Arabian, Quran berbahasa Arab. Allah telah mewahyukan kepada Nabi Quran berbahasa Arab. Ya, sebab bahasa Arab ni dikira terpilih daripada bahasa-bahasa yang lain. Kalau Quran ini diturunkan dalam bahasa lain, pertama, orang yang di Mekah tak faham. Ya, sebab bahasa lain. Yang kedua, berkemungkinan Quran ini akan jadi seperti kitab-kitab yang terdahulu, Taurat ataupun Injil, yang sampai sekarang tak tahu mana yang asli. Di antara kitab-kitab itu terlampau banyak. Kitab Injil sampai 13 buah yang menyebut sebagai kitab Injil. Dan isinya juga berbeza-beza di antara satu kitab ke satu kitab. Jadi, mereka pun tak tahu mana yang benar. Begitu juga dengan kitab Taurat, pun tidak diketahui yang mana yang aslinya. Jadi, Allah telah turunkan pertama Quran ini berbahasa Arab kerana yang nak diberi peringatan itu adalah orang yang berbahasa Arab. Jadi bila Nabi sebutkan Quran itu dalam bahasa Arab, mereka dengar dan terus boleh faham. Itu. Dan Quran diturunkan dalam bahasa Arab juga mempunyai kelebihan-kelebihan dalam segi tata bahasa. Sebab tata bahasa yang paling tinggi kat dunia ni, di dunia, yang paling tinggi sekali ialah bahasa Arab. Mempunyai ketinggian tata bahasanya yang unik. Tidak seperti bahasa-bahasa lain. Apalagi bahasa kita. Yang asal-usul bahasa kita ni, dulu zaman ibu-ibu kita ada sekolah malam belajar. Ini itik tengah berjalan. Ikut seni katalah kata-kata macam tu. Masa itu langsung tidak ada tata bahasa dia. Ingat bahasa Melayu masa tu tak ada tata bahasa dia. Kita dengan sebutan saja macam tu. Kemudian Pendeta Za'bah. Pendeta Za'bah telah mengolah bahasa Melayu ini berdasarkan bahasa Arab atau tata bahasa Arab. Lalu bahasa Melayu ini terkandung nahu, disebut nahu dulu nahu ataupun tata bahasa. Jadi serupa dengan perjalanan tata bahasa Arab. Ada kalimah yang dikatakan bangun membuat, bangun kena buat, itu mengikut bahasa Arab. Kemudian ganti nama, ganti nama satu, ganti nama dua, dan seterusnya. Dan banyak lagi lah kaedah-kaedah penambahan kan, dan sebagainya. Jadi itu semua ikut bahasa Arab. Siapa yang pelupur dia yang meletakkan bahasa Melayu sehingga standard. Mempunyai tata bahasa. Kita kena ingat, itulah jasa daripada seorang pendeta. Namanya Pendeta Za'bah. Itu pun orang Negeri Sembilan juga. Pendeta Za'bah. Terkenal. Tapi itulah, bila dah berganti menteri ni,
Ya, lama-lama dah bertukar-tukar. Sehingga ya, yang asal daripada ya Pandita Za'bah tu dah mula pupus, ya. Dah mula hilang. Menjadikan kadang dah tak lagi unik tata bahasa ya, Melayu ni. Dia dibandingkan dengan apa yang diajar oleh Pandita Za'bah. Contoh ya, contoh. Perkataan engkau, seorang. Kalau ramai, kamu. Ini mengikut ya, Pandita Za'bah berdasarkan bahasa Arab. Kalau engkau, seorang. Kalau ramai, kamu. Ya. Tetapi, sekarang engkau ni kat mana, kamu kat mana. Sekarang menggunakan perkataan kamu dengan tujuan seorang. Ya. Kalau di Terengganu bolehlah sebut mu. Itu seorang. Ya. Itu Terengganu. Ya. Tapi ikutkan bahasa Melayu, bahasa Melayu zaman mengikut Pandita Za'bah, kalau kamu tak boleh menunjukkan seorang. Kamu ni dah menunjukkan ramai. Dalam bahasa Arab, dia ambil daripada bahasa Arab antum, kamu. Ya, antum. Kalau seorang dipanggil engkau, anta. Engkau, seorang. Kalau berdua, engkau berdua. Tak boleh kamu lagi sebab belum ramai lagi. Kalau dah lebih berdua, 3 atau lebih disebut kamu. Cantik ya Pandita Za'bah letakkan. Tapi sekarang ini cuba tengok. Ya, kamu pergi mana padahal menunjukkan seorang. Kamu berdua, dah kamu berdua lagi. Kamu berdua nak ke mana? Ya, hendak ke mana? Jadi kamu berdua, sedangkan kamu dah ramai. Tak boleh menunjukkan berdua. Nampak? Ya, jadi sekarang ni, ya, perubahan dalam bahasa Melayu itu dah tak mengikut lagi apa yang disarankan oleh Pandita Za'bah. Ya. Macam itulah. Sebab itu Quran ini diturunkan dalam bahasa Arab. Bahasa Arab ni cukup unik. Ya. Sampai sekarang pun orang mempelajari tata bahasa, bukan bahasa Arab, bukan bahasanya, tapi tata bahasanya tu. Ya, sampai sekarang kadang orang belajar memahami tata bahasanya tak habis-habis. Ya, ada saja ya yang mereka tak lengkap memahami tata bahasa. Bahasa Arab sekarang yang orang sebut ni dikatakan bahasa Amiyah. Bahasa Amiyah ni maknanya bahasa pasar ataupun bahasa kebiasaan. Itu tidak menjurus kepada Quran. Yang orang Arab berbicara terkadang dia tidak menjurus kepada Quran sebab bahasa tu bahasa pasar, dah lari daripada asal usul bahasa Arab. Dia dah macam apa dikatakan kenegerian. Kenegerian. Macam kita sekarang ni bahasa Malaysia ni menjurus kepada bahasa yang ada dalam buku. Ya. Tapi kalau dah masuk daerah, dah lain bunyinya. Dah berbagai-bagai bentuknya. Jadi dalam persuratan tak boleh bahasa negeri. Bahasa daerah tak boleh. Dalam persuratan kena bahasa Malaysia. Begitu juga. Ya, Arab pun macam tu juga. Dalam bahasa persuratan ataupun dalam pembelajaran dia gunakan bahasa Arab betul. Bukan bahasa Arab fasah. Ya. Jadi beruntung kita. Sebab kita menerima Al-Quran ini bahasa Arab. Satu. Yang kedua, kita menerima Quran ini masih tulen. Berbanding mereka yang pegang Taurat Injil ni, mereka tak tahu sebenarnya yang mana tulen. Kena tahu tu. Kadang diakui oleh orang mereka sendiri
Ya, mereka pun tak tahu yang mana satu tulen. Dan mereka mengatakan orang Islam tu lagi baik. Ya, kitab orang Islam tu lagi baik daripada kitab kita. Sebabnya kitab mereka masih tulen. Yang kita ni kita tak tahu mana satu yang tulen. Tengok perbezaan. Jadi kenapa Allah Ta'ala turunkan Quran ini dalam bahasa Arab? Nabi adalah orang Arab. Yang nak disampaikan juga orang Arab. Kalau Nabi orang Arab, Nabi sampaikan bahasa Al-Quran ini, bahasa Jawa contohnya. Disampaikan kepada orang Arab. Tercengang-cengang orang Arab ni bila dengar. Apa Muhammad cakap ni? Tak faham langsung kita ni. Kan? Litunzira ummal qura, supaya engkau beri ancam akan ibu negeri. Ibu negeri ni maksudnya Mekah. Jadi Quran tu diwahyukan kepada Nabi dalam bahasa Arab supaya Nabi memberi ancam atau peringatan kepada ibu negeri, iaitu waktu itu Nabi di Mekah. Wa man haulaha, dan orang yang di sekelilingnya, di sekeliling Mekah. Walitunzira yaumal jam'i, dan engkau beri ancam akan hari hari berkumpul. Hari berkumpul ni mana hari kiamat ya? Hari berkumpul tu adalah asmaul kiamah, iaitu nama-nama bagi hari kiamat. La raiba fih, tidak ada keraguan di dalamnya. Ingat bahawa hari kiamat itu adalah hari berkumpul, yang mana kumpul itu kumpul untuk diadili. Jadi tidak ada keraguan padanya. Tidak boleh nak diragui. Jadi Nabi SAW Allah memerintahkan Nabi suruh menyampaikan berita tentang adanya Yaumal Jam'i, iaitu hari berkumpul, itu hari kiamat. Fariqun fil jannah. Lepas daripada pengadilan itu, segolongan dalam surga. Mana setelah diadili, dah dihisap, maka segolongan jadi puak kepada surga. Wa fariqun, dan segolongan fisair, dalam neraka sair. Neraka sair ni mana api yang menyala-nyala. Jadi ada dua golongan besok lepas dihisap, lepas hari berkumpul. Segolongan akan masuk surga, segolongan akan masuk neraka. Itulah keadilan atau keputusan daripada mahkamah Allah yang cukup adil. Sebab itu bila kita baca Yaumiddin, hari pembalasan, Maliki Yaumiddin, raja atau yang memiliki hari pembalasan, itu Allah. Itu dikatakan hari kiamat. Baik, sambung lagi. Ayat yang ke-8. Walau dan jikalau. Sya'a, telah berkendak ia. Allahu, oleh Allah. La ja'alahum, nescaya telah menjadikan ia akan mereka. Nescaya telah menjadikan ia akan mereka. Ummatan, umat. Wahidatan, yang satu. Walakin, dan tetapi, yudakhilu, ia masukkan, man, akan orang yang yasa'u, ia kendaki, fi rahmatihi, dalam rahmatnya.
Wazzalimuna, dan orang-orang yang zalim. Ma lahum, tiada bagi mereka, min waliyin, daripada pelindung, wala nasirin, dan tiada penolong. Siapa semula? Walau sya'allahu la ja'alahum ummatan wahidatan. Dan jikalau telah berkehendak ia oleh Allah, nescaya telah menjadikan ia akan mereka umat yang satu. Kalau Allah mahu, ya, Allah boleh jadikan manusia dan jin pada satu agama, ya, iaitu Islam. Semua beragama Islam, baik jin ataupun manusia, kalau Allah mahu. Macam malaikat, ya, malaikat tak ada yang dikatakan golongan yang engkar ataupun golongan yang kafir, tak ada. Malaikat adalah makhluk yang setia, yang mengikut perintah. Ya, itu malaikat. Sebab itu kalau Allah mahu, Allah boleh jadikan manusia ini satu umat, satu agama, iaitu agama Islam. Semua baik, tidak ada yang jahat seperti malaikat. Berkuasa tak Allah berbuat demikian? Berkuasa kalau Allah mahu, ya. Walakin, dan tetapi, yudkhilu man yasha'u fi rahmati, dan tetapi ia masukkan akan orang yang ia kendaki ke dalam rahmat. Tetapi Allah akan masukkan orang yang ia kendaki ke dalam rahmatnya. Siapa mereka yang akan dimasukkan ke dalam rahmatnya? Mereka ialah orang-orang yang setia kepada utusan-utusan Allah. Itu yang setia kepada Rasul-Rasulnya dan percaya apa yang disampaikan oleh Rasul-Rasulnya. Itulah orang yang akan dimasukkan ke dalam rahmat Allah. Sedangkan rahmat itu adalah syurga. Ya, mereka akan dimasukkan kepada syurga Allah. Wazzalimun, dan orang yang zalim ini yang kafir, ma lahum min waliyin wala nasir. Tiada bagi mereka daripada pelindung dan tidak ia penolong. Untuk orang yang zalim atau orang yang kafir ini, mereka tak ada siapa yang boleh memberi perlindungan atau pertolongan daripada azab Allah. Di dunia mereka boleh bermegah-megah, ya, kononnya, ya, berhala-berhala ini dapat memberikan keselamatan, perlindungan. Ya, besok dah mati, dah masuk, ya, atau dikumpulkan pada hari kiamat nanti, mereka baru menyesal, tak sudah. Tapi di dunia mereka tak nampak lagi. Ya, besok di akhirat mereka tahulah betapa menyesalnya, ya, perbuatan mereka mempersekutukan Allah dengan sesuatu. Baik, ayat yang ke-9. Am atau apakah? Ittakhazu, telah mengambil mereka, min, daripada, dunihi, selainnya, aulia, sebagai pelindung-pelindung. Wallahu, maka Allah, wal wali, dialah pelindung. Wa huwa, dan dia,
Yuhyi, ia menghidupkan. Al-mauta, akan orang-orang yang mati. Wahwa, dan dia, ala, atas, kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu, qadir, amat berkuasa. Satu lagi. Wama, dan apakah yang ikhtalaftum, telah kamu perselisihkan. Telah kamu perselisihkan. Bihi, padanya. Min syai'in, daripada sesuatu. Fahukmuhu, maka hukumannya. Ilallah, kepada Allah. Zalikum, yang demikian itu. Allahu, Allah. Rabbi, Tuhanku. Alaihi, ke atasnya. Tawakaltu, telah bertawakal aku. Wa ilaihi, dan kepadanya. Unibu, aku kembali. Simak semula daripada ayat 9. Amit takhazu min dunihi awliya, atau apakah telah mengambil mereka daripada selain Allah sebagai pelindung-pelindung. Ya, manusia menjadikan selain Allah Ta'ala sebagai pelindung-pelindung, penyelamat-penyelamat. Ya. Padahal, wallahu, maka Allah wal wali, dialah pelindung. Ya, atau dialah wali sebenar. Ya, orang mencari wali, pelindung. Ya, sedangkan Allah, dialah sebenar-benarnya pelindung, kalau nak tahu. Ya. Di antara manusia ni, ya, ada yang berlindung dengan kayu, batu, ya, tangkal dan sebagainya. Ya. Ingat satu ketika dulu, orang jual gelang. Gelang ni harganya beratus-ratus. Ada yang harganya beribu-ribu. Ya, kemudian menjadi dia model kepada untuk melakukan ya, gelang-gelang itu. Ya, maka ditunjukkanlah orang-orang besar. Ya, mereka memakai gelang itu untuk kesehatan kononnya. Ya. Untuk kesehatan. Jadi yang pakai itu ya, dikatakan sehat. Dengan gelang itu kita akan menjadi sehat. Ya. Tapi ya, ternampak sekarang yang saya pandang yang pakai gelang-gelang tu ya, ramai dah nyanyuk, ya, ramai juga yang datang, ya, tak terjaga kesehatan. Kan maknanya ya, keuzuran tu
lebih melampau. Kenapa tidak gelang tu tidak dapat merawat kesehatannya, sedangkan harga gelang itu sampai beribu pun ada harganya. Mereka beli untuk kesehatan. Jadi siapa yang memberi promosi untuk supaya kita menggunakan gelang itu? Kadang sampai kepada kalung pun ada. Pakai kalung kerana pakai gelang ini untuk dasar kesihatan. Yang memberi promosi untuk kita pakai itu adalah orang musyrikin. Kita ni dah tak ingat pendirian agama kita. Kita tak ikut dengan orang-orang musyrikin. Walaupun mereka ngajak ke lubang biawak, kita pun kadang ikut juga. Inilah masalahnya. Dalam Islam ini, dan dipatuakan tentang gelang ni, hanya yang boleh pakai gelang ni dua saja. Pertama, orang pergi haji. Yang kedua, gelang pergi haji. Yang kedua, gelang hospital. Jadi yang lain tu dipatuarkan orang lelaki tidak boleh menyerupai perempuan. Perempuan pakai gelang, kita pun pakai gelang. Orang perempuan pakai kalung, kita pun pakai kalung. Dengan alasan kononnya kesehatan. Tak ada. Memang tidak dibenarkan. Sebab kita ni mengikut orang-orang musyrikin yang menjual pun orang musyrikin, yang membuat tu pun orang musyrikin juga. Kecuali ia berupa ubat. Ini sekadar besi. Kita pakai, kononnya dia boleh merawat kesihatan kita. Nampak yang pakai pun semua uzur lah. Macam mana? Kita dah nampak. Yang pakai pun semua dah uzur dah. Tak ada dapat merawat pun gelang itu. Jadi kita kena ingat bahawa Allah lah pelindung kita sebenarnya. Allah yang memberi kesehatan kepada kita. Bila sakit kita berubat. Tapi berubat ini berubat yang ikut syarak. Jangan yang menyalahi syarak sehingga kita syirik atau mempersekutukan Allah. Kita percaya gelang itulah penyembuh kita, gelang itulah penyelamat kita, pelindung kita. Itu jadi syirik lah. Sambung lagi, wa huwa yuhyil mautah. Dan dia, iaitu Allah, ia menghidupkan akan orang-orang yang mati. Ini yang tak dipercayai oleh orang musyrikin. Mereka tak percaya. Jadi, sebenarnya dialah, iaitu Allah yang menghidupkan orang-orang yang mati. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan dia atas segala sesuatu amat berkuasa. Kita hidup dari tak ada kepada ada. Berkuasa Allah Ta'ala daripada tak ada tadi kita mati akan dihidupkan kembali. Wa mahtalafu, dan tiada telah, dan apakah telah berselisih kamu fihi min syai'in, daripada sesuatu, dan apakah yang telah kamu berselisih padanya daripada sesuatu. Dan kalau diterjemah, dan tiada telah berselisih kamu padanya daripada sesuatu, maka hukumannya ilallah, kepada Allah. Mana yang kamu perselisihkan, sesuatu yang kamu perselisihkan itu tentang urusan agama, nanti hukumannya Allah akan hukum dia. Zalikumullahu rabbi alaih. Yang demikian itu ialah Allah Tuhanku. Alaihi tawakkaltu, dan ke atasnya aku bertawakal. Wa ilaihi unib, dan kepadanya aku kembali. Maknanya inilah pegangan seorang Rasul atau seorang Nabi dan juga umat-umat Rasul ini, berpegang, iaitu Allah. Kepada Allah kita bertawakal, kepada Allah kita bertaubat atau kembali kepadanya. Itulah jalan yang paling selamat kita nak menjaga akidah kita. Jangan kita bertawakal ni serah.